Okey, amin amin ya rabbal alamin. Okey, so hari ni cikgu nak sambung yang road to trial hari itulah ne. Road to trial hari tu. Okey, cikgu present. Okey, so yang road to trial itu kita bincang tentang bab 7 lah. Okey, kita bincang bab 7 dan cikgu nak ingatkan juga yang slide semalam tu cikgu tak akan share lah. Cikgu tak akan beri salinan kepada awak. Dan cikgu juga tak akan letakkan di YouTube. Jadi mungkin cikgu akan simpan di drive cikgu dan nanti cikgu akan bagilah. Okay, untuk sementara waktu ni tidak akan diletakkan di YouTube. Eh? Okay, so pelajar yang tak ada semalam waktu kelas terpaksa merujuk kawan-kawan lah. Dan insya Allah dalam masa terdekat juga cikgu akan buatkan macam follow me lah, macam follow me sheet. Macam sehelai kertas. Yang mana atas sehelai kertas tu ada dah cara-cara untuk 12 aspek tu. Bagaimana cara nak jawab 12 aspek yang semalam tu. Okay, so kita sambung yang ni. Betul tak hari tu cikgu buat yang ni? Cikgu berhenti dekat tajuk ni. Fermentasi asid laktik. Betul ke tak? Betul cikgu. Betul. Okay, so kita sambung. Okey, jadi minggu lepas cikgu dah sentuh beberapa lah. Yang pertama respirasi aerob. Yang kedua cikgu dah sentuh tentang fermentasi. So fermentasi ni ada dua jenis, iaitu fermentasi alkohol dan fermentasi asid laktik. Ada dua jenis fermentasi alkohol dan fermentasi asid laktik. Fermentasi alkohol tu pula okey, awak kena tahulah ada yang berlaku di dalam yeast untuk kita buat roti. Ingat tak itu cikgu tunjuk gambar kek? Cikgu nak buat kek gebu tapi tak dapat macam kek gebu tu. Jadi cikgu minta pandangan awak macam mana cikgu nak suruh jadikan kek cikgu ni gebu. Okey, yang ni. Ingat tak itu? Macam-macam jawapan ada. Yasmin kata guna air suam tutup, guna tuala lembap. Azuha kata kena tambah air. Nadia kata tutup bekas dengan kain tuala lembap. Yang ni. Okey. Yang ni, jadi mungkin ada dalam soalan exam lah. Dia bagi gambar roti ke, lepas tu bukan roti lah maksudnya kek ke. Tiba-tiba Cikgu Munirah nak buat kek tak jadi. Apa yang perlu Cikgu Munirah buat? Okay, jadi awak kena take note lah. Sekarang Cikgu nak pergi kepada fermentasi alkohol pun Cikgu dah sentuh. Jadi Cikgu nak sentuh sedikit. Walaupun Cikgu dah sentuh sebenarnya fermentasi asid laktik ni, tapi sebab mungkin kita tinggal lama itu, cikgu takut awak lupalah. Baik. Kenapa tak ada pen cikgu yang tu? Sekejap deh, belajar deh. Sekejap eh. Kenapa? Sekejap eh. Dia tak keluar nombor. Sekejap lah. Sementara tunggu cikgu ada ni sikit. Cikgu nak awak bacalah sekejap fermentasi asid laktik. Baca sekejap eh. Cikgu nak kena sign in balik ni. Sekejap. Baru keluar. Dia punya pen. Okay. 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 Kita sambung balik. Fermentasi asid laktik. Okay. Fermentasi asid laktik ni pun ada dua juga deh. Dia bukan ada dua. Maksudnya dia berlaku dalam satu berlaku dalam bakteria. Okay. Fermentasi asid laktik ni satu berlaku dalam bakteria. Satu lagi berlaku dalam sel otot manusia. Take note sikit ya, yang ni ramai pelajar silap ni. Especially pelajar tingkatan 4 tahun ni. Butuh kata ke habis jawab. Okay, sel otot manusia. Sebelum ni awak tahunya sel otot je buat fermentasi asid laktik. Okay, fermentasi asid laktik ni satu berlaku dalam bakteria, satu lagi berlaku dalam sel otot. Okay, jadi kalau dalam bakteria, glukosa diuraikan kepada asid laktik dan tenaga sebanyak 210 kilojoule.
glukosa diuraikan. Kita tak boleh panggil glukosa dioksidakan. Salah. Sebab apa? Sebab tak ada tambah oksigen. Jadi bila tak ada tambah oksigen, kita tak boleh panggil glukosa dioksidakan. Sebab maksudnya dia tak bakar lah. Jadi bila dia tak bakar, kita kena kata glukosa diuraikan. Eh, glukosa diuraikan. Ataupun glukosa di apa? Penguraian lah. Maknanya betul lah, glukosa diuraikan. Maknanya dipecahkan kepada asid laktik dan tenaga sebanyak 210 kilojoule. Okay, jadi bakteria apa yang buat ni? Namanya bakteria lactobacillus. Okay, lactobacillus. Awak nampak tak? Bila bentuk dia macam ni, kita panggil bacillus. Nama bakteria ni diberi berdasarkan bentuk. So kalau bentuk dia macam ni, bentuk macam silinder, kita panggil bacillus nama bentuk eh. Kalau bentuk dia bulat, coccus. Sebab tu awak, awak pernah dengar kan pleurococcus, apa lagi? Bukan pleurococcus, maknanya pneumococcus, macam-macam lah. So kalau bacillus, bentuk dia macam ni lah. Jadi nama dia bakteria lactobacillus menjalankan fermentasi susu. Lacto-lacto ni laktosa, susu ke? Jadi bakteria ni dia duduk dari susu, dia ni bakteria susu. So bakteria lactobacillus menjalankan fermentasi susu. Jadi bila dia buat fermentasi susu, iaitu dia uraikan glukosa kepada asid laktik dan tenaga, maka terjadilah dadih. Lactobacillus bertindak ke atas laktosa gula susu. Laktosa gula susu, gula-gula ni glukosa lah ni, laktosa glukosa. Okay, dan lalu menukarkannya kepada asid laktik. Asid laktik menggumpalkan kasein, iaitu protein susu, menjadi dadih atau yogurt. Jadi awak kena fahamlah, oh dadih ke yogurt ke, itu adalah daripada fermentasi asid laktik yang dilakukan oleh bakteria lactobacillus. Dan bila awak makan dadih, makan yogurt, cikgu rasa macam dadih tu dia tak rasa masam sangat. Tapi kalau kita makan yogurt kan, kita rasa kan masam-masam dia tu. So masam-masam itu ialah asid laktik merupakan punca rasa masam yogurt. Okay, jadi kalau dia minta persamaan fermentasi asid laktik dalam bakteria, so sama je lah, glukosa buat tanda anak panah macam ni, diuraikan kepada asid laktik tambah tenaga 210 kilojoule. Okay, so ini ialah selain daripada lactobacillus, kita ada beberapa lagi bakteria yang terlibat dalam fermentasi asid laktik. Contoh, contoh, yang ni you kena take note, tak apa, notan cikgu akan beri kepada awak lepas ni. Okay, contoh bakteria aspergillus. Aspergillus dalam produk fermentasi asid laktik, asid laktik juga, fermentasi asid laktik tetapi untuk menghasilkan kicap. Kalau awak pergi tempat kilang kicap kan, biasa di Pulau Pinang lah, awak akan jumpa tong-tong besar tu, tong-tong kayu tu. Dalam tu ada kacang soya yang diperam. Kacang soya yang diperam untuk menghasilkan fermentasi ni lah, untuk buat fermentasi asid laktik. Dia masukkan kacang soya, dia peram beberapa lama, and then lalu dia gunakan tu untuk menghasilkan kicap. Jadi ingatlah, bakteria aspergillus melakukan fermentasi asid laktik untuk menghasilkan kicap. Yang ni lactobacillus tak jilah. Selain daripada nak buat dadih yogurt, juga untuk menghasilkan cheese. Okay. Lepas tu bakteria Saccharomyces. Okay, Saccharomyces ni ada tiga benda dia boleh buat. Satu, menghasilkan arak tu lah. Arak. Okay, beer. Etanol dan karbon dioksida. Okay, etanol dan karbon dioksida. So, etanol ni alkohol. Alkohol ni lah. Etanol tu lah yang memabukkan. Okay, campur karbon dioksida. Okay, lepas tu etanol juga untuk menghasilkan wine. Ni Saccharomyces ni untuk roti lah. Dah, yang yeast tu.
Okay, so kita biasa kita guna yang ni lah. Selain daripada tu kita guna acetobacter. Acetobacter juga fermentasi tapi dia menghasilkan asid acetik untuk hasilkan cuka. Ni untuk pengetahuan awak. Biasanya yang biasa dalam exam lah Aspergillus lactobacillus. Yang tu yang biasa. Okay, cuba kita tengok soalan tingkatan 4. Okay, soalan tingkatan 4. Ha, yang ni yang cikgu kata pelajar tak boleh jawab bawah ni. Ni PBDB2 tingkatan 4. PBDB2 tingkatan 4. Okay, kita tengok soalan. Fermentasi ialah proses penguraian glukosa tak lengkap. Kenapa tak lengkap? Sebab dalam keadaan oksigen terhad atau tak ada oksigen. Sebab tu dia buat fermentasi. Berikan dua contoh mikroorganisma. Bila sebut mikroorganisma ni, cikgu pernah jawab kan? Apa jenis-jenis mikro dulu? Mikroorganisma. So, kena ingatlah. Pro, dua, viva, ku, ala, ala, beca. Pro, alah, kenapa dah benda ni? Dia terlalu sensitif sangat lah. Okay, sekejap eh. Pro, Perodu. Ha, tengok. Cikgu nak tulis pun tak boleh. Adalah dia ada masalah. Sekejap eh. Dia terlalu sensitif. Pro. Ha, pro 2. Viva. Pu. Ala. Ala. Beca. So pro 2 tu protozoa. Viva. Virus. Ku. Kulat. A. Algae. B. Bakteria. So walaupun dia kata mikroorganisma, awak pun tengoklah. Oh, jadi dalam mikroorganisma ni ada protozoa, virus, kulat, alga, bakteria. Tapi sebab dia nak dalam tajuk fermentasi, awak tahu selalu, oh kalau cikgu nak dua contoh mikroorganisma, maknanya cikgu nak dua contoh bakteria yang terlibat dalam proses ini serta makanan yang dapat dihasilkan. Dia nak empat markah. Kalau cikgu nampak sini, empat markah maknanya kita kena beri dua contoh. Okay, dua contoh mikroorganisma dan apa makanan yang dihasilkan. Contoh makanan yang dihasilkan. So, satu, dua, tiga, empat. Maka keluarlah empat markah. Okey, jadi kalau cikgu akan bagi contoh, okey, katakan contoh bakteria Saccharomyces tadi. Saccharomyces. Jadi apa proses dia? Produk dia. Dia kata yang terlibat dalam proses ini serta makanan yang dapat dihasilkan. Ha, dia terus nak makanan yang dihasilkan. So berilah maka apa ni hasil dia ialah dia akan hasilkan karbon dioksida dan etanol. Okey, etanol ni alkohol. Contoh dalam beer, dalam wine kan. Okey. Ataupun tak nak macam tu. Awak nak bagi nama bacteria Aspergillus. Hasil dia ialah asid laktik. Digunakan dalam penghasilan kicap. Tak say juga acetobacter, nama bakteria tu. Menghasilkan asid acetik digunakan untuk menghasilkan cuka. Atau yang paling rapat dengan kita. Bacteria lactobacillus. Dia sepatut kena tulis lah hasil sini dia. Menghasilkan apa? Menghasilkan asid laktik. Okey, betul? Untuk hasilkan dadih dan yogurt. Okey. So nampak tak? So jadi kalau awak tengok sini P1, P2, P3, P4 ni adalah contoh bakteria. Soalan ni simple je tapi pelajar jawab kot sekot dia. Ni pelajar tingkatan 4 lah. Okay, jadi berikan dua contoh mikroorganisma. Maknanya awak beri dua contoh bakteria menghasilkan apa dan apa makanan yang dia hasilkan. Okay, jelas eh? Okay, seterusnya. Habis yang tu. Okay, yang tu dalam bakteria. Okay, sekarang kita nak masuk fermentasi asid laktik juga tetapi berlaku dalam sel otot manusia. Yang ni yang awak nak kena dengar betul-betul sebab yang ni lah yang pelajar susah. Okay. Okay, so kalau tengok sini sebab dia ni fermentasi juga jadi dia glukosa diuraikan. Tak boleh kata glukosa dioksidakan sebab tak ada ni, tak ada oksigen ni. Okay, jadi glukosa diuraikan kepada asid laktik campur tenaga
Kalau dalam sel otot manusia, dia hanya hasilkan 150 kilojoule. Bukan 210 deh. 150 kilojoule. Tolong ingat ni. Okey. Proses ini dilakukan oleh sel otot. Mana cikgu sel otot? Eh, ni lah sel otot awak. Daging-daging awak tu otot lah. Sel otot kaki, tangan apabila melakukan aktiviti cergas. Apa contoh aktiviti cergas? Okey, kalau kaki gak berlari, aerobik, zumba. Kalau tangan gak? Oh ni, semasa awak berenang, masa awak angkat berat, awak apa ni? Awak buat apa? Pumping tu. Nampak? Asalkan semasa aktiviti cergas dilakukan oleh sel otot. Ketika aktiviti cergas, kadar penggunaan oksigen melebihi daripada kadar yang dibekalkan oleh sistem peredaran darah. So, awak nampak tak? Dia kata ayat ni, ketika kita buat aktiviti cergas, kadar awak guna oksigen tu lagi banyak daripada kadar yang dibekalkan oleh darah awak. Cikgu, apa dia guna kadar penggunaan oksigen maknanya? Sebab oksigen ni nak bakar glukosa. Apa dia nak bakar glukosa? Sebab dia nak bekalkan tenaga. Apa dia nak bekalkan tenaga? Sebab awak buat aktiviti cergas. Jadi sel otot ni guna banyak oksigen untuk bakar glukosa untuk memberi tenaga kepada awak. Dia banyak dah dia guna oksigen berbanding yang dibekalkan oleh tubuh kita. Hei kau. Ha, dia macam ginilah. Orang tu tak ada pitih. Tapi dia guna duit lebih daripada yang dia ada. So menyebabkan dia terpaksa berhutang. Ha, ni lah maksud dia. Jadi ketika melakukan aktiviti cergas, kadar awak menggunakan oksigen lebih daripada kadar oksigen yang dibekalkan oleh darah. Jadi bila guna lebih daripada yang dibekalkan oleh darah, menyebabkan otot berada dalam keadaan kekurangan oksigen dan dikatakan mengalami hutang oksigen. Okay, contoh macam ni lah. Contoh macam mak awak bagi RM50. Alahai. Mak awak bagi RM50. Tapi awak guna lebih daripada RM50. So bila awak nak lebih guna lebih, mesti awak berhutang dengan saing-saing. Tu macam itulah. Okay. Jadi bila otot ni dia berada dalam kekurangan oksigen tapi dia nak guna tenaga banyak, maka terpaksalah dia melakukan hutang oksigen. Dalam proses ini, glukosa tidak dapat diuraikan dengan sepenuhnya. Bapa cikgu? Sebab tak cukup oksigen. Maka glukosa tidak dapat diurai dengan sepenuhnya. Bagi setiap molekul glukosa yang diurai, hanya 2 molekul ATP dan 150 kilojoule sahaja tenaga dihasilkan. Kalau kita cukup oksigen, kita hasilkan 38 ATP, 2898 kilojoule. Ni kalau cukup oksigen. Awak cuba awak tengok. Oh, kalau aku tak cukup oksigen, 2 molekul ATP je. Cuba awak tengok kalau awak cukup ATP, nak cukup oksigen, 38 ATP. Jadi maksudnya kalau cikgu tengah mengajar, awak tengah belajar, awak sedang buat respirasi aerob 38 ATP. Tapi bila awak berlari, melompat, awak running, awak buat, awak hanya menghasilkan 38 ATP. Sorry, awak hanya menghasilkan 2 ATP 150 kilojoule. Jelas ni? Okay. Dan hasil ni pula, bila buat fermentasi asid laktik, maka terhasillah asid laktik tu. Okay, bila kita buat fermentasi asid laktik, bila kita cergas, maka asid laktik yang terhasil ni akan terkumpul kohor banyak sehingga mencapai satu kepekatan yang boleh menyebabkan kelesuan dan kekejangan otot. Contoh, awak perasan tak bila awak masuk merentas desa kan? Lepas balik berlari, tetek tu, awak dah rasa dah sakit dekat peha awak. Awak nak semaya sakit. Awak nak naik tangga, pergi sekolah esok sakit awak nak naik tangga. Sebab apa tu? Sebab otot-otot awak masih ada asid laktik yang terkumpul. Sama juga contoh awak angkat dumbbell. Akak dumbbell ni, ni sebab nak kecil ni lengan ni. Akak tak ingat ni, wak sampai 1000 lah akak ni. Esok tak boleh akak tangan. Sebab apa? Asid laktik terkumpul.
Maka otot awak jadi lesu. Jangan jawab letih deh. Letih ni letih je. Kalau lesu tu hak memang lesu sungguh. Dan kekejangan otot. Jadi bagaimana cara kita toksiwi asid laktik tu berkumpul? Okey, jadi caranya ialah setelah aktiviti cergas berhenti, pengambilan oksigen berlebihan perlu dilakukan. Jadi kalau awak toksiwi sakit macam tu, selepas awak siap melakukan aktiviti cergas, pengambilan oksigen mesti berlebihan. Sebab tu kalau awak tengok orang yang ajar aerobik kan, nah, macam Cikgu Nik Marhaini kan, selepas kita duduk joget-joget Zumba tu, tidak kita kena cooling down. Dia panggil cooling down. Jadi semasa cooling down tu, awak akan sedut dalam-dalam, ambil banyak oksigen. Lepas tu dia kata sedut, ambil lagi. Okey, sedut, lepas tu tahan. Dia kata one, two, three, lepas. Awak nampak tak? Bila kita ambil oksigen banyak, okey, oksigen yang diambil tu akan mengoksidakan asid laktik. Dia bakar asid laktik yang terkumpul tadi. Okey, dia akan bakar asid laktik yang terkumpul tadi masa awak buat Zumba tadi. Menjadi semula. Gapo? Semula gapo? Karbon dioksida, air dan tenaga. Mesti awak tak ingat tu. Okey, cikgu back balik deh. Kalau respirasi aerob deh, respirasi biasa. Glukosa. Ayah. Sekejap eh. Glukosa. Campur oksigen. Okey, ni hak biasa ni kalau kita. Oh, wah, kenapa ya ini? Cikgu punya pen ni dia terlalu nedok. Oksigen. Okey, ni kalau yang biasa eh, akan menghasilkan karbon dioksida campur tenaga campur air. Ini kalau hak biasa. So sebab dia nak bayar balik hutang awak tadi, maka kita lepas kita berlari, kita kena ambil banyak oksigen. Jadi oksigen ni dia akan bakar asid laktik yang terkumpul untuk menjadi karbon dioksida, tenaga dan air. Jadi ada lagi di asid laktik? Tak ada dah. Semua asid laktik sudah disingkirkan. Tak ada dah asid laktik, terbakar habis dah. Maka hutang oksigen sudah dibayar. Jadi sebab tu bila awak dah buat menetas desa ke aerobik ke Zumba, dia mesti akan ada cooling down. Dia mesti akan ada aktiviti cooling down. Sebab apa? Sebab dia nak bayar asid laktik. Dia nak bayar hutang. Sorry. Dia bukan nak bayar asid laktik. Dia nak bayar hutang oksigen. Dia nak bakar balik asid laktik yang terkumpul tadi. So awak mari sekolah pun tak sakit. Okay. Jelas lah. Okay. So cuba kita tengok graf ni. Sebab kadang-kadang graf ni naik exam. Okay. Awak nampak tak? Mula-mula ni. Kita kena fahamkan. Cikgu ni sekerak dah. Cikgu punya ni tak ada kan. So awak tengok dalam buku lah. So di bawah ni, ni permulaan permulaan senaman. Okay, kalau awak tengok permulaan senaman, biasalah mula-mula eksperimen, mula-mula senaman, oksigen tinggi lagi. Yalah, mula-mula buat kan, biasa lagi. Oksigen tinggi lagi. Kita ambil oksigen banyak lagi. Okay, tapi pada waktu ni, bila dah makin naik tu, awak nampak tak kekurangan oksigen berlaku. Okay, semakin naik ni, semakin bertambah minit ni, semakin bertambah minit. Mula-mula tu oksigen banyak lagi. Mula-mula buat. Lepas tu semakin bertambah 15 minit, 20 minit. Awak dah mula dah kekurangan oksigen. Okay, kekurangan oksigen. So sebab tu dia warna merah sini. Okay, bila kekurangan oksigen, okay, lepas tu dia dah bertambah dah. Masuk dah peringkat akhir dah buat senaman. Nampak tak? Kita buat pemulihan. Maknanya masa ni kita sedut oksigen banyak-banyak. Jadi hutang oksigen sudah dibayar. Yeah? Jelas eh? Okay, so kita tengok soalan ni. Seorang atlet mengalami kekejangan otot semasa larian pecut. Berapa meter? 100 meter. Awak pun nampak sendiri lah. Oh, kalau lari pecut ni memang pecut lah. Kat pecut tu, kat laju tu. Macam Usain Bolt tu. Tu lari yang pecut tu. Terangkan bagaimana aktiviti ini boleh menyebabkan kekejangan otot. Okey. Cikgu nak awak tekan class point. Awak tahu kan class point. Masukkan kod 55206.
Tulis je apa-apa jawapan awak. Terangkan bagaimana aktiviti ini menyebabkan kekejangan otot. Apa yang berlaku kekejangan otot? Tulis je. Apa yang itu boleh jadi kekejangan otot? Terus jawab soalan tu. Mengapa orang itu berlaku kekejangan otot? So awak nampak kan awak tekan classpoint.apps dan use code 55206. Boleh je. Nanti kita bincang lah ni. Tak apa salah. Tak apa salah. Cikgu tak pernah marah awak-awak kat awak salah. Okay. Cikgu nak awak mencuba. Okey, jadi orang tu atlet tu dia mengalami kekejangan otot semasa larian pecut 100 meter. Terangkan mengapa dia mengalami kekejangan otot sebab dia tak stretching dulu, tidak melakukan senaman atau regangan otot sebelum melakukan pelarian. Pelarian. Kadar penggunaan oksigen otot melebihi oksigen yang dibekalkan oleh peredaran darah. Berlaku kekejangan otot. Otot. Zurin. Otot. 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 Kerana tidak melakukan pemanasan badan sebelum berlari, kekurangan oksigen secara mengejut, tidak bersenam terlebih dahulu, sebelum larian pecut dia tak buat senaman, asid laktik berkumpul, dia mengalami hutang oksigen, kadar penggunaan oksigen lebih daripada kadar yang dibekalkan oleh sistem peredaran darah. Macam-macam jawapan ada. Apabila melakukan aktiviti cergas, kadar penggunaan oksigen melebihi kadar yang dibekalkan oleh sistem darah. Otot mengalami hutang oksigen, asid laktik. Asid laktik yang terkumpul menyebabkan otot menjadi kejang. Kekurangan air dalam badan, kadar penggunaan oksigen lebih banyak. Lagi cepat. Cikgu bagi masa dalam 2 minit lagi sebelum cikgu close submission. Sebelah orang je mencuba, orang lain. Rai, mana lagi ni? Baru sebelah orang. Cepat. Yang lain tak nak menjawab. Tidur. Mengatuk. Okay, so cikgu close submission. Kadar penggunaan oksigen banyak. Okay, kita close submission ya. Kita tengok jawapan. Okay, kita tengok jawapan Kita tengok balik soalan. Seorang atlet mengalami kekejangan otot. Awak pernah tak tengok dalam Olimpik ke dalam Sukma ke? Pernah tak tengok dia tengah lari, tiba-tiba dia tak boleh lari dah. Dia pergi ke tepi dah. Dia macam dia macam sakit-sakit-sakit-sakit kaki. Dia macam tu. Itulah kekejangan otot. Jadi terangkan bagaimana aktiviti pecut ni, larian pecut boleh menyebabkan kekejangan otot. Okay, so kita tengok macam sama je, cara biasa macam cikgu ajar sebelum ni. Okay, sorry. Sama macam cikgu ajar sebelum ni. Kita bagi tahu dulu, gapo berlaku masa larian pecut. Bila larian pecut, mesti awak ni memang pecut lah. Awak tak ada lari slow-slow macam merentas desa tu, awak memang pecut. Jadi bila pecut, awak mengalami kadar penggunaan oksigen yang lebih daripada kadar oksigen yang dibekalkan oleh sistem peredaran darah. Faham? Pecut-pecut ni larilah.
Jadi masa kita berlari, kita memang sepenuh hati kita nak berlari. Jadi kadar penggunaan oksigen melebihi daripada kadar oksigen yang sempat dibekalkan oleh peredaran darah. Jadi darah tidak dapat membekalkan oksigen yang mencukupi, menyebabkan otot kita berada dalam keadaan kurang oksigen. Okay. Jadi bila otot kita kurang oksigen sedangkan kita nak banyak oksigen, maka atlet ni mengalami hutang oksigen. Dan asid laktik yang terkumpul sebab dia butuh oksigen, okay, sebab dia kekurangan oksigen tu, asid laktik yang terhasil yang berkumpul itu adalah bertoksik dan menyebabkan otot menjadi lesu, sakit, kejang, so dia tak boleh meneruskan larian dia dah. Itu yang tiba-tiba dah kan kekejangan otot. Boleh? Eh? Okey. Jelas eh? Ada dah pelajar yang betul tadi. Tapi awak kata dia tak cukup stretching apa semua ni. Dia ni atlet, kita tak boleh kata dia tak cukup stretching sebab dia atlet-atlet biasa dia akan stretching. Kecuali kalau pelajar biasa macam kita, memang kita tak stretching. Kita nak lari pagi tu kita pergi buah dulu. Lepas tu buat kita masuk mentah desa. Okay? So guna jawapan cikgu ni. Nanti cikgu share slide ni. Okay, next. Okay, seterusnya kita nak tengok apakah perbandingan. Bila cikgu sebut perbandingan bila cikgu sebut perbandingan, maknanya kita kena beri persamaan dan perbezaan. Perlu ingatlah bila sebut banding, kita kena beri persamaan dan perbezaan. Ni cikgu pesan siap-siap kalau naik dalam trial soalan yang ada perbandingan, awak tak buat persamaan, cikgu pulah pegawai itu. Okey, perbandingan antara respirasi aerob, respirasi aerob ni cukup oksigen. Dengan fermentasi, oksigen tak cukup. Okey, so kita tengok deh. Dia kata persamaan dulu. Okey, ni persamaan dia. Persamaan kedua-duanya melibatkan proses penguraian glukosa dan penukarannya menjadi tenaga kimia. Tak payah ayat ni. Maknanya proses dia cukup oksigen ke, tak cukup oksigen ke, semua kedua-duanya adalah untuk pecahkan glukosa dan menukarkan menjadi tenaga. Semuanya hasil tenaga, cuma beza dia sikit dengan banyak tenaga. Okey? Ini persamaan yang pertama. Okey, persamaan yang kedua, kedua-dua proses, ingat tak? Semuanya berlaku di sitoplasma. Ya, aku cikgu. Ya, respirasi aerob kan tidak bermula di sitoplasma. Pengoksidaan piruvat tu. Lepas tu barulah dia buat di mitokondria. Okey, yang ketiga, persamaan dia ialah berlaku dalam yeast. Bakteria, haiwan, tumbuhan. Yalah. Kalau cukup oksigen, dia buat respirasi aerob. Kalau dia tak cukup oksigen, dia buat fermentasi. So berlaku dalam apa? Berlaku dalam yeast, berlaku dalam bakteria, berlaku dalam haiwan, berlaku dalam tumbuhan. Kan haiwan pun macam kita, kita haiwan kan? Kita buat respirasi aerob bila cukup oksigen. Bila kita buat fermentasi asid laktik, bila tak cukup oksigen. So persamaanlah tu. Okey lagi? Kedua-duanya menghasilkan tenaga kimia. Cuma beza dia sikit atau banyak dan menghasilkannya dalam bentuk ATP. Okay, respirasi aerob 38 ATP. Kalau fermentasi ada yang, 2 ATP. Okay, lagi okay, persamaan dia. Proses bermula dengan glikolisis dulu. Dia mesti kena buat glikolisis dulu dalam sitoplasma ni. Apabila glukosa ditukar kepada piruvat. Lepas tu barulah dia masuk dalam mitokondria tu. Barulah dia sambung dengan pembakaran di mitokondria. Jelas eh? Tu ialah persamaan. Okey, perbezaan dia barulah awak buat dalam bentuk jadual macam ni. Dan tolong deh, exam baru ni cikgu ingatkan awak. Nampak? Selaraskan. Maknanya, kalau kecek handi, handi. Kalau bercakap tentang lokasi, lokasi. Kalau bercakap tentang air, tentang air lah. Bezakan benda yang setara. Okay, so kita tengok deh. Respirasi aerob ni apa? Proses penguraian glukosa. Lengkap. Tapi dengan syarat kehadiran oksigen. Cikgu buat apa dia tak kata proses pengoksidaan? Tak apa. Boleh nak kata proses penguraian glukosa. Dengan syarat kena tambah perkataan kehadiran oksigen. Okay, kalau fermentasi,
proses penguraian. Dia memang tak boleh bubuh pembakaran peroksidaan. Okey, proses penguraian glukosa. Tapi tak lengkap tanpa kehadiran oksigen ataupun dalam keadaan oksigen sedikit. Okey, lagi beza dia lagi. Respirasi aerob ni berlaku dua-dua. Satu dalam sitoplasma peroksidaan piruvat tadi dan yang kedua mitokondria. Tapi kalau fermentasi ni dia cuma berlaku setakat sitoplasma. Dia tak buat dalam mitokondria sebab tak cukup tenaga oksigen tadi. Okey, respirasi aerob menghasilkan air, fermentasi tidak menghasilkan air. Okey, respirasi aerob glukosa dioksidakan lengkap untuk menghasilkan karbon dioksida dan air. Okey, tetapi kalau fermentasi glukosa dioksidakan tidak lengkap. Ada yang hasil kepada etanol dan karbon dioksida dan ada juga yang menghasilkan asid laktik. Oh, maksudnya fermentasi ni kita boleh jawab dua-dua. Iaitu fermentasi asid laktik dan juga fermentasi alkohol. So masuklah sini. Apa hasil dia? Hasil dari alkohol lagu mana? Hasil dari fermentasi asid laktik macam mana? Okey, yang ni satu molekul glukosa menghasilkan 2898 kilojoule tenaga. Tapi kalau fermentasi aku kena pecah. Kalau fermentasi alkohol 210. Kalau fermentasi asid laktik 150 kilojoule. Boleh eh? Itu dari segi perbandingan. Ingat kalau perbandingan kena beri persamaan dan perbezaan. Okey, jom kita buat soalan eh. Antara yang berikut, yang manakah adalah persamaan antara respirasi aerob dan anaerob dalam otot manusia? Dia nak benda sama. Gak apa benda sama dalam respirasi aerob dan anaerob? Okey. Jawab. Kok tadi eh? Kok tadi? Baru 4 orang. Pak, apa benda yang sama? Baru 4 orang, 5 orang, 7, 8, 9, 12, 14, 15, 18. Mana lagi 29 ni? Yang masuk 29 orang, okay. Yang menjawab 18 je ni. 19. Apakah benda yang sama antara respirasi aerob dan anaerob? Okey, cikgu close submission eh. Kita tengok terbincang. So kita akan tengok siapa yang menang ni. Orang pertama jawab. Okey, tahniah Syamimi. Sebab apa Syamimi cikgu dapat? Sebab dia cepat. Ha, cepat dan dia betul. Tahniah Syamimi. Okey, Syamimi mana ni? Dia sebab dia tulis Syamimi lah. Ha, Syamimi mana eh? Kita ramai Nurul Syamimi, Ain Syamimi, Siti Nur Syamimi. Ha. Okay, jadi dia kira berdasarkan cepat dengan betul. Okey, jadi tahniah kepada Syamimi. Nombor 2 Alia Batrisha. Nombor 3 Yoshini. Okey, tahniah. Orang lain cuba lagi dah. Okey, so kita tengok jawapan. Antara yang berikut, yang manakah adalah persamaan antara aerob dan respirasi. Anaerob tu juga. Anaerob tu fermentasi lah. Dalam otot. Dia nak dalam otot. Maknanya kalau dalam otot kat dia tanya fermentasi asid laktik. So, benda persamaan dia ialah, gapo tadi jawapan dia, Syamimi?
Tenaga dibebaskan. Yes, kedua-duanya tenaga dibebaskan. Cuma beza dia sikit dengan banyak. Kalau respirasi aerob, tenaga dia 38 ATP atau 2898 kilojoule. Tapi persamaan untuk apa? Fermentasi asidiletik 2 ATP tapi 150 kilojoule. Persamaan dia dua-dua tenaga dibebaskan, cuma bezanya banyak sikit. Boleh dah eh? Okey, seterusnya. Yang manakah adalah salah satu produk akhir bagi respirasi anaerobik? Anaerobik ni kat fermentasi lah. Pada yeast. Okey, jom kita jawab. Tengok siapa menang. Ada dah. Cikgu nak tanya lah, pelajar lain yang tak masuk kelas point ni sebab apa eh? Lain slow ke macam mana? Ataupun tak pandai ke macam mana? Dia tak payah install lah. Dia tekan je kelas point cikgu bagi tu. Okay. Lepas tu terus masukkan kod 55206. Guna telefon, guna ni boleh berlaku. Sebab cikgu ada ramai ni tapi sikit je yang mencuba. So cikgu nak tahulah kenapa tak masuk. Adakah sebab line slow? Jadi kalau kita tengok ni 21 orang setuju dengan jawapan B ni. Tapi ada juga seorang jawab A. Okey. Kan kemarin cikgu ajar tingkat tepak, cikgu kata awak ni kalau tak nak terkena risiko Alzheimer, Alzheimer ni dia lebih teruk daripada nyanyuk. So kalau tak nak terkena risiko Alzheimer, kita kena sok memikir, kita kena cabar otak kita. Tapi kalau kita malah mikir apa semua tu, dia risiko nak kena Alzheimer tu besar. Okay, so cikgu close submission eh. Okay, so kita tengok siapa menang. Oh, Syamimi lagi. Bagus Syamimi ni. Tapi nombor dua dimenangi oleh Fatin. Oh, kalau kita tengok Syamimi dengan Fatin ni sama-sama eh. Sama-sama cepat, sama-sama dapat betul. So, dia dapat 1000 tu. Alia nombor tiga, nombor empat Yoshini. Tahniah. Okay, so yang manakah adalah salah satu produk akhir bagi respirasi anaerob? Awak jangan kata tak tahu anaerob ni ke apa. Mula-mula bab lagi kita dah belajar. Anaerob maknanya oksigen tak cukup ataupun tak ada oksigen. Tapi dia nak pada yeast. Jadi yeast asidiletik salah. Okay. 38 ATP salah. Air salah. So dia menghasilkan etanol. Etanol tu ialah yang memberi bau masam tu. Bau masam. Bau masam, bukan rasa masam, dia bang tu. Dia bang macam kalau kita buat roti tu dia ada rasa macam bang gitu. Itulah etanol. Okey, muka surat 118. Okey, soalan lagi. Rajah menunjukkan satu tumbuhan yang hidup di dalam pasu berisi air dengan molek. Tumbuhan itu hidup dalam pasu berisi air. Antara persamaan perkataan berikut, yang manakah mewakili proses respirasi yang berlaku di X? Di X. Okey. A, B atau C? Jom. Oh, cikgu tekak tu ambil dah jawapan. Okay, so check close submission 27 orang menjawab jawapan A. Okay, so kita tengok siapa pemenang dia.
Syamimi pulak dah. Syamimi tak suka orang lain aku ni. So kali ni Syamimi dengan Fatin sekali lagi. Okey, tahniah. Hoi, bisa ni. Okey, sekolah kita tengok dalam air. So bila dalam air, oksigen tak cukup deh. Oksigen tak cukup. Jadi dia akan buat glukosa. Tak ada tambah oksigen eh. Dia tak tambah oksigen lah sebab dia buat fermentasi dah. Fermentasi alkohol lah sebab tak cukup oksigen dilakukan oleh akar ni, maka dia menghasilkan etanol, karbon dioksida dan 2 ATP. Okey, etanol, karbon dioksida dan 2 ATP. Kena study dah tajuk ni sebab tu cikgu panggil pembelajaran kita hari ni road to trial. Road to trial. Dua kali cikgu sebut. Okey. Respirasi ialah proses yang berlaku dalam semua organisma hidup. Semua organisma hidup akan buat respirasi. Rajah 3 menunjukkan dua individu P dan Q dalam dua situasi yang berbeza. P sedang duduk, Q sedang berlari dalam acara pecut. Berdasarkan pada rajah 3, kenal pasti jenis respirasi. Yang ni tak ada jawapan macam tadi. So siapa nak jawab? P apa nama respirasi? Q apa nama respirasi? So, siapa nak jawab? Respirasi aerob. Okay. Q? Q respirasi anaerob. Respirasi anaerob atau kita lebih spesifik lagi, betul anaerob? Fermentasi asid laktik. Okay, bagus. Boleh. Betul respirasi anaerob tapi kita nak detailkan. Fermentasi asid laktik sebab dia buat pecut 200 meter. Nyatakan dua perbezaan antara jenis respirasi P dengan Q. So ingatlah tadi P ialah aerob. Apa eh kalau orang tulis A kan deki selalu. Cikgu tulis A je. Mesti dia tak si detect. Sekejap eh. P ialah aerob. Q ialah fermentasi asid laktik. Okay, dia nak nyatakan dua perbezaan. So banyak tak dikira perbezaan dia? Ambil je lah mana-mana. Ambil je mana-mana tadi. Okay? Ini cikgu tak bincang lah sebab tadi kita bincang dah. Ambil je mana-mana. Tapi ingat eh, dia nak dua sahaja. Dan tak perlu jelaskan sebab dia kata nyata je. Cikgu ke kalau soalan ni naik nyatakan, cikgu suka lah. Sebab kita tak perlu terangkan. Kita just nyata saja apa perbezaan dia. Tak payah beri persamaan eh sebab ni ialah beza. Okay. Write the word equation. Tuliskan persamaan perkataan bagi jenis respirasi yang berlaku dalam P. Cerita dia lagu ni P ni. Satu tumbuhan tenggelam, ditenggelami air semasa banjir selama beberapa hari. Bukan cikgu ngaruk, cikgu ngatuk ni. P ni ke apa tak dia? Aerob dia. So kalau aerob, sorry deh silap saat ni ngatuk. Okay. So P ni saat ni, kejap lah cikgu back balik, cikgu tak ingat. Ya Allah Tuhan ku. P ni respirasi aerob. So bila respirasi aerob, cikgu nak tanya betul ke persamaan cikgu ni? Salah. Tolong cikgu tu. Okey. Tambah oksigen. Okey, glukosa. Oksigen karbon dioksida. Tambah tak apa dah, kita buat tambah oksigen. Okey, tarik anak panas betul? Karbon dioksida. Air. Okey, karbon dioksida. Air dan tenaga. Dalam kurungan berapa? 2,898 kilojoule. Okey, / 38 ATP. Ni jawapan dia dah. Okay. Memang cikgu sengaja buat ni salah ni. Baru cikgu ingat. Memang cikgu sengaja buat salah supaya nak tengok. Okay. Jadi bila eja, dia kena eja macam itulah. Itulah kita panggil persamaan perkataan. Kena eja. Glukosa tambah oksigen. Buat anak panah. Karbon dioksida tambah air. Tambah tenaga. Kena tulis. 2,898 kJ bersamaan 38 ATP. Okay. Seterusnya soalan SPM 2013. Satu tumbuhan ditenggelami air. Awak nampak tak? Bila tenggelami air beberapa hari, nampak tak pokok ni mati. Terangkan kesan kejadian kepada respirasi tumbuhan tersebut. So, bila dia tenggelam air, oksigen tak cukup.
Nah, nampak? Akar yang akar tumbuhan tenggelam dalam air ni bukan akar pokok padi. Dia memang tak biasa tenggelam dalam air. Jadi bila berlaku banjir, akar tumbuhan tenggelam dalam air berlaku kekurangan oksigen. Dia lain dengan pokok padi sebab pokok padi dia dah boleh kata apa boleh beradaptasi dah dengan keadaan tu. Ini pokok ni tak pernah tenggelam tiba-tiba banjir. Jadi menyebabkan kekurangan oksigen. Menyebabkan tumbuhan terpaksa melakukan fermentasi alkohol. Gapo fermentasi alkohol? Iaitu penguraian glukosa yang tak lengkap lah sebab tak ada oksigen. Okay. Akibatnya dia menghasilkan etanol dihasilkan di dalam tisu semasa fermentasi dan etanol yang terhasil itu adalah bertoksik menyebabkan tumbuhan itu tidak dapat menyesuaikan diri dan mati. Okay. Boleh. Sebab tu kalau kita lalu kawasan selepas banjir dia macam bang masai gitu. Bang macam kita kata ni bang tempat selup. Bukan. Itu ialah bang etanol. Okay. Okay. So habis dah. Yang tu cikgu tak bincang lah sebab ini kan yang tingkatan 4. Okay. Faham ke tak? Boleh ke? Faham. Boleh cikgu. Boleh ke? Cikgu nak terangkan sekali lagi. Road tu. Road to apa? Road to trial. So apa pak yang awak faham dengan road to trial? Maksudnya study tajuk? Yes, study tajuk ni. Study tajuk. Tak ada hayat gapak. Study tajuk ni. Okay, so cikgu dah habis cover satu tajuk. Okay. Jadi cikgu nak awak road to trial and road to SPM lah senang cakapnya. Road to trial and road to SPM. So cikgu habis dah deh. Jadi kalau ada apa-apa tak faham juga dengan bab 7, tolong PM cikgu. Okay. Dan cikgu minta kalau tak faham juga, tengoklah berkali-kali rakaman ni. Okay, so cikgu akan beri slide dan insyaAllah kita jumpa galop tu hari Ahad ni. Dan cikgu minta yang terlibat dengan bio coaching siapkan modul bio coaching. Cikgu tengok tak gerak. Jadi selagi tak bergerak, cikgu tak boleh nak beri modul baru. Okay? Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Next nanti kita ulang kaji road to trial yang lain pula. Terima kasih cikgu. Dan terima kasih cikgu. Okay. Terima kasih cikgu. Okay. Terima kasih.